cara buat ais krim jagung. Masukkan air jagung dalam blender dan masukkan setengah isi jagung. Tinggalkan setengah isi jagung lagi untuk isi dalam plastik ais. Untuk penggunaan bahan yang lain, masukkan setengah susu cair dan setengah susu pekat. Gunakan kordir perisa jagung. Masukkan satu sudu besar perisa jagung. Kisar semua bahan sehingga isi jagung tadi hancur. Masukkan lagi setengah susu pekat dan setengah susu cair dan satu sudu besar perisa jagung. Masukkan air suam 1 tin, kisar hingga berbuih. Tambahkan lagi air suam dalam 2 tin susu hingga 3 tin susu. Masukkan lebihan isi jagung dalam plastik satu persatu mengikut sukatan sendiri sehinggalah isi jagung habis. Gaul air susu jagung setiap kali ketika membungkus agar bahan-bahan dalam air susu jagung dalam keadaan sebati. Sekian perkongsian daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.